Hai guys, selamat kembali. Dalam video ni saya akan ceritakan tentang tips macam mana korang nak beli kereta. Ini adalah tips untuk beli kereta baru bukan kereta second. Dan tips macam mana korang tak tertipu dengan si penjual dalam proses pembelian kereta korang. Kiraan dia, apa yang korang perlu tahu. Sebenarnya saya on the way nak pergi satu used car. Saya nak buat video tips macam mana korang nak tengok kereta second, macam mana korang nak beli kereta second, macam mana korang nak tahu kereta tu accident ke tak accident ke, okey ke tak okey, teruk ke tak teruk kan. Tapi sayangnya cuaca hujan dekat sini daripada pagi tadi. Sekarang lebih kurang pukul dekat-dekat pukul 2. Hujan tak berhenti lagi. So tak apalah, sementara tu saya ceritakan tips macam mana korang tak tertipu dalam proses pembelian kereta baru. So first kali yang korang perlu tahu, kalau korang nak beli kereta, korang perlu tahu harga on the road. Harga on the road termasuk insurans, estimated insurance. Sebab sekarang insurans tiap-tiap orang berbeza, lelaki perempuan, umur peringkat umur lain-lain. Tapi estimated dia takkan lari jauh. Lebih kurang katakanlah kereta harga RM50,000, mungkin estimated insurance dia akan lari lebih kurang nak RM50 ke RM100 saja. Tak apa. Kemudian kalau dah tahu harga on the road termasuk estimated insurance, let's say kita ambil satu model Myvi lah. Myvi harga dia let's say RM50,000, 50,000 kan. Biasa harga kereta dia takkan ngam-ngam, dia ada sen-sen lah kat belakang tu. Tapi if let's say, untuk korang senang kira, let's say RM50,000 itu adalah harga on the road. Lepas tu let's say korang punya loan adalah 90%, RM45,000. Itu adalah harga loan. Jadi RM50,000, loan dia RM45,000. Jadi deposit dia adalah RM5,000. Itu kalau tak ada diskaun lah. If let's say ada offer, ada diskaun katakanlah RM500. Jadi duit yang korang total, yang korang kena bayar, kena keluarkan deposit adalah RM4,500, iaitu RM50,000 tolak RM45,000 tolak RM500, iaitu RM4,500. Itu adalah kiraan dia. Jadi kat sini yang saya nak terangkan, pastikan harga on the road termasuk insurans ditolakkan dengan jumlah loan, jumlah pinjaman yang diluluskan. Korang kena pastikan jumlah loan korang waktu korang sign agreement dekat bank. Tolak dengan katakanlah ada diskaun ke tak ada diskaun ke, itu adalah semasa, bergantung pada offer korang beli kereta waktu tu. Dan baki tu adalah korang punya deposit, tak boleh lebih. Kalau lebih kiraan, bermaksud adalah hengki-pengki daripada penjual dekat situ. Tapi korang kena ingat, mungkin kat situ kadang-kadang korang ada tambah aksesoris, beli gear up ke apa ke, itu lain cerita lah. Ataupun ada ambil windscreen insurance ke. Windscreen insurance biasa dalam RM126 macam tu. Itu adalah optional, itu lain cerita. Tapi apa yang saya nak highlightkan dekat sini, banyak pembeli-pembeli, customer saya sebelum ni, dia tanya, Abang Nazz, ni deposit, habis duit insurans dengan rotek saya nak bayar bila? So saya terfikir, kenapa tanya macam ni? Sebab dia kata sebelum ni dia beli kereta, dia dah bayar deposit, lepas tu salesman tu minta lagi duit insurans dengan rotek. Saya tengok balik dia punya kiraan yang kereta sebelum tu, ataupun kereta family dia, kereta kawan dia, rupa-rupanya harga tadi, let's say yang RM50,000 dia tadi on the road dah termasuk insurans. Lepas tu salesman tu minta lagi, waktu nak ambil kunci kereta, dia minta lagi duit insurans dengan duit rotek. Ini tak betul sebenarnya. Ini untuk kiraan kereta baru biasanya dah termasuk semua, kecuali kereta second, dia punya kiraan berbeza. Biasa kereta terpakai dia akan buka harga body saja tanpa insurans, rotek, puspakom, tu lain cerita. Ini kiraan ni hanyalah untuk kereta baru saja, yang mana korang kena tahu, jangan sampai kena pusing, jangan sampai kena tipu dengan para salesman, yang mana harga on the road pastikan dah termasuk insurans, rotek sebagainya. Dan kalau dia minta lagi duit insurans, rotek, tak ada, dah tak ada. Satu lagi cara pembeli selalu kena tipu adalah dengan cara bayaran handling fee. Biasanya surat kelulusan pinjaman bank atau lebih dikenali sebagai LOU akan ada tertera handling fee RM600. Ini sebenarnya tak ada kena-mengena langsung dengan anda sebagai pembeli. Tapi banyak laporan yang saya dengar, banyak salesman minta customer dia bayar handling fee RM600 ni. Ini adalah salah sama sekali di sisi undang-undang dan haram hukumnya. Handling fee ni adalah upah yang akan dibayar oleh pihak bank kepada pihak dealer, sebab dealer tu pilih bank tersebut untuk berurusan. Boleh kata bank bagi komisen lah, sebab recommendkan bank dia kan. So benda ni tak ada kena-mengena langsung dengan pembeli,
dan korang sebagai pembeli perlu tahu, sekiranya salesman korang minta untuk bayar handling fee RM600 ni, itu maksudnya salesman korang tengah cuba nak menipu duit korang. So, hati-hati. Kalau jumpa kes terang-terang macam ni, senang je. Cancel booking, cari dealer lain. Tapi saya nak ingatkan dekat sini, kadang-kadang kita sebagai salesman, kita buat markup loan. Markup loan ni adalah untuk bantu korang semua sebagai customer untuk kita tinggikan jumlah loan daripada 90% untuk kurangkan korang punya down payment. Kadang-kadang korang punya down payment tak cukup lah, jadi kita kadang-kadang buat 95% loan. Tapi di mata bank tak ada istilah 95% pinjaman untuk kereta. Pinjaman maksimum hanyalah 90%. So untuk kita orang sebagai salesman, cara kita orang nak bantu korang, kita orang akan tinggikan nilai kereta tu, nilai harga kereta tu on the road dengan tambahan gear up ke, body kit ke. Jadi bila harga kereta tu yang kita submit dekat bank tu tinggi, jumlah loan pun bank boleh bagi lebih tinggi lah untuk kurangkan korang punya deposit bagi yang tak cukup, yang bajet tak cukup kan. Selain tu kadang-kadang ikut dokumen juga. Walaupun down payment korang 10%, kadang-kadang salesman terpaksa juga buat markup supaya loan korang boleh lepas, sebab kadang-kadang dokumen weak, lemah. So kalau bank tu nampak, let's say korang bayar 10% tapi salesman tu markup juga tambah lagi, so bank dah nampak korang punya down payment bukan 10%, 15%. So margin kat situ lebih mudah untuk lulus lah. Itu tak ada masalah sebenarnya. Itu akan tertulis dekat agreement. Dekat agreement kereta waktu korang sign kat bank, baca betul-betul. Pastikan jumlah loan tu betul. Jumlah loan tu yang korang kena tengok. Harga kereta tak semestinya betul, sebab harga kereta kadang-kadang ada markup tadi kan. So itu korang pun kena tahu. Kena kau team dengan penjual. Pastikan interaksi antara korang dengan penjual tu tepat, telus lah. Jangan pula nanti korang komplain dekat bank, kenapa harga kereta saya harga mahal sangat ni? Orang bank dia tak tahu. Dan jangan pula korang kantoi kan. Baik-baik korang punya loan dapat 95%, korang cuma tambah deposit 5%, dah nanti bank cut loan korang. Lepas tu korang kena bayar lebih daripada 5%, jadilah bayar 10%. Dan satu lagi nak ingatkan, kalau korang ada markup loan, dia akan ada extra charge sedikit dekat insurans tadi, markup loan. Sebab itu tak ada masalah, itu biasa. Tak banyak pun, dalam 100 lebih macam tu. Yalah, kita nak deposit rendah, kenalah bayar insurans lebih sikit sebab kita punya loan tinggi kan. Kalau kita punya loan tinggi kan, kita punya insurans tak tinggi kan, nanti takut tak cover kan. Kalau apa-apa accident kan tak cukup cover pula. So that's normal. So sekali lagi saya nak highlightkan tips untuk beli kereta baru. Nombor 1 adalah korang kena tahu harga on the road termasuk insurans, dan korang kena tahu juga jumlah pinjaman yang korang pinjam, yang diluluskan waktu sign agreement. Jadi jumlah on the road termasuk insurans tadi ditolakkan dengan jumlah pinjaman loan korang. Itu yang korang kena bayar balik. Loan tu, baki dia adalah deposit korang. So pastikan jangan bayar lebih daripada kiraan tadi, melainkan kiraan daripada windscreen insurance ataupun tambahan-tambahan optional insurance yang lain, gear up, accessories kalau korang nak ambil tambahan, kemudian markup insurance kalau korang ada buat extra loan lebih daripada 90%. Dan satu lagi kiraan extra yang saya terlupa nak bagi tahu tadi adalah auto life. Itu adalah offer daripada bank. Biasanya kita boleh bayar kepada bank ataupun bayar kepada dealer. Itu adalah optional, tak wajib. Kadang-kadang bank wajibkan. Benda tu bagus kalau ambil insurans daripada bank ni. Dia biasa tak banyak, dalam 100 lebih ke 300 lebih, ikut peringkat umur. Kesimpulannya, kita sebagai pembeli harus tahu apa hak kita dan apa yang bukan hak kita. Kadang-kadang kita terlalu membandingkan harga, tawaran dan free gift lah, hingga kan kita lupa untuk bandingkan khidmat servis daripada penjual tersebut. Kita terlalu ambil pusing dengan free gift yang kecil-kecil, remeh-temeh, hingga kan kita lupa servis yang baik daripada salesman tersebut adalah lebih penting sebenarnya. Kadang-kadang bila kita terlalu meminta-minta yang bukan hak kita, hingga kan pihak penjual terpaksa keluarkan gaji dia, dan kadang-kadang sebab itulah dia cuba ambil kesempatan dari jalan lain untuk cover balik gaji dia. Jadi bagi saya, kita sebagai pembeli, ambillah hak kita dan biarlah penjual mempunyai keuntungan supaya dia dapat berikan servis terbaik untuk kita. Win-win situation. So itu saja sedikit sebanyak tentang tips macam mana korang tak kena tipu waktu korang beli kereta baru. Dan itu adalah serba sedikit tentang apa yang korang perlu tahu tentang kiraan waktu korang beli kereta.
kereta. So terima kasih sekali lagi, dan bagi korang yang baru terjumpa channel ni, sekiranya video ni bermanfaat untuk korang waktu korang nak beli kereta nanti, bantu saya dengan 2 klik. Klik button like dan klik button subscribe dekat bawah ni. Saya Nazz Abdullah, dan saya doakan semoga korang punya proses pembelian kereta berjalan dengan lancar dan korang dapat memiliki apa jua kereta yang korang idamkan.